semua ni kos. Harta kos untuk bina inflasi je pun tuan kena bayar. Wahai itu kerajaan bagi. Ya? Tengok kos ya. Nanti ada. Kos apa lagi? Kos infrastructure. Semua dia. Kos. Semua kos tak ada tolak. Tak ada satu yang tinggal. Itu sebab apa cara dia, cara cara kapitalis. Kira untung tuan-tuan. Ya? Dia terus, dia potong daging sampai ke tulang sikit. Ya? Itu dia bagi. Bagi 50% lah tu. Itu penunjukkan dia. Jadi jumlah pendapatan FEDA selepas penyelenggaraan FGV FEDA Global Jeh boleh berharga ialah 221 juta sewa campur 508 juta keuntungan 50% yang dibagi tuan-tuan, jumlah dia 759 juta setahun. Itulah FEDA dapat sekarang tuan-tuan. Ada lagi tak dapat? Tak ada lah. Yang lain tu semua FEDA Global Jeh. Dia kata dia lebih ada. Dia tunjuk kat kita. Apa lagi yang kau bagi kat FEDA lepas ni? Apa penyelenggaraan? Dia tak tunjuk tuan-tuan. Dia kata kita tahulah kita ada strategi nak tambah pendapatan FEDA ni lepas penyelenggaraan. Tapi yang kita tahu, yang ada dalam perjanjian, FEDA akan hanya dapat dari dua sumber pendapatan, iaitu sewa pajak tanah 251 juta dan 50% daripada keuntungan, iaitu 508 juta. Total dia, jumlah dia lebih kurang 759 atau 760 juta setahun. Itu saja pada dapat. Lepas pesanan, lepas tu tak ada. Ya? Tak tahulah dia nak bagi apa pulang tu. Ya? Kita tak tahu. Dia tak sebut. Ada strategi dia kata. Strategi apa? Itu tak. Ini soalan yang mustahak kita jawabkan. Saya nak tengok pada nombor ya. Ya, rugi yang lain-lain, social, education, control itu lain cerita tu lah. Saya akan uraikan. Dan tu sebab dia tak nampak nombor. Kita nak main angka bagi kita tu. Untung atau rugi kat FEDA jika FEDA Global Ventures Budi Berhad disenaraikan. Tuan-tuan akan untung atau rugi? Tuan-tuan. Okey. Rugi. Tengok tuan-tuan ya. Pendapatan FEDA sekarang 2.458 bilion. Purata dalam tahun 2007 210. Ya, tu ikut purata dia dalam 4 tahun tu FEDA mendapat pendapatan sebanyak 2.5 bilion. Ya. Pendapatan FEDA selepas penyelenggaraan 759 juta. Kehilangan pendapatan 1.700 bilion. Hilang begitu saja tuan-tuan. Kerana yang hilang ni, siapa dapat? FEDA Global Ventures dapat. Sebab FEDA Global Ventures rugi, tak boleh disenaraikan. Jadi ia perlu digemukkan melalui lembu fitok. Macam fitok lembu digemukkan tuan-tuan. Macam mana FEDA Global Ventures digemukkan? Duit yang FEDA untung untuk melalui FEDA Plantation Seri Berhad diambil, disuntikkan kepada FEDA Global Ventures. Jadi dia nampak gemuk tuan-tuan. Jadi 100 atau 1.7 bilion duit FEDA tiap-tiap tahun diserahkan kepada FEDA Global Ventures supaya FEDA Global Ventures jadi gemuk, dia jadi menarik, orang luar negeri boleh datang beli saham dia. Adil tak adil tuan-tuan? Tak adil, dari segi ekonomi dia tak adil. Itu kedudukan kita tuan-tuan. Jadi betulkah FEDA akan mengalami defisit selepas penyelenggaraan? Ini saya dengan Mazlan, bila kita kata FEDA akan di sini, teruk kena serang tuan-tuan di dalam blog. Sampai Perdana Menteri, Isa Samad semua serang kita. Macam kita jadi paria lah dalam masyarakat kita tuan-tuan. Kerana dedahkan benda-benda tadi. Kita dikata fitnah, omong kosong. Tidak tuan-tuan. Tuan-tuan tengok, ini bukan angka yang saya buat. Ini bukan angka yang saya petik, saya reka-reka tuan-tuan. Angka ini datangnya dari sumber mereka sendiri. Mazlan tahu mana sumber ni. Saya tak tahu Mazlan bagi saya. Ini dia angka dia tuan-tuan. Memang betul. Ya? Kalau sekarang tuan-tuan, pendapatan FEDA 2.5 bilion. Belanja FEDA 1.9 bilion. Tiap-tiap tahun ada kelebihan sebanyak setengah bilion tuan-tuan. Bayangkan kalau tiap-tiap tahun setengah bilion untung, 10 tahun dah 5 bilion. Itu pun lumbukkan daripada lumbuk pun dah kaya-kaya orang FEDA tuan-tuan, tak perlu ya. Dari segi wang lah. Lepas senarai macam mana tuan-tuan? Pendapatan FEDA 759 juta setahun. Perbelanjaan FEDA 1.9 bilion setahun. Kurangan 1.2 bilion tuan-tuan. Bila dah disenaraikan, keuntungan FEDA dirompak oleh FEDA Global Ventures Seri Berhad, maka FEDA akan hadapi kekurangan sebanyak
1.2 bilion. Saya sebut dalam tuduhan, tapi saya buat anggaran. Sebab ini masa depan. Fed akan tanggung defisit sebanyak 1.2 bilion hingga ke 1.5. Ini angka yang kita sedahkan, tuduhan. Dia kata, ini tak betul. Tetapi dia sendiri mengakui, tuan-tuan. Apa dia kata? Inilah dia tak berhati-hati nak kata. Dia kata, segala kekurangan yang dihadapi oleh Fed, kita akan adakan strategi untuk tampung kekurangan itu. Menyebabkan, menunjukkan bahawa tuan-tuan, mereka dah akui memang ada kekurangan itu. Nampak tuan-tuan? Dia kata kita bangang, dia yang bangang. Kedudukan itu tuan-tuan. Itulah yang saya nak sedahkan lagi kepada tuan-tuan. Satu, apa yang disegarkan kepada Fed Global Berhad oleh Fed. Apa yang Fed dapat? Dan keseluruhannya, Fed akan alami kekurangan sebanyak 1.2 bilion. Dan saya sebut dalam sidang akhbar itu, antara 1.2 bilion ke 3 bilion. Data atau angka-angka ini bukan saya cipta, tuan-tuan. Angka-angka ini adalah datangnya dari pihak berkuasa Fed sendiri, tuan-tuan. Yang Alhamdulillah, Mazlan Iman ada sumber itu. Tuan-tuan dan perempuan, saya harap tuan-tuan dapat lihat melalui angka-angka yang saya dedahkan bahawa penyenaraian dari segi wang ringgitnya tidak menguntungkan peneroka, malah akan merugikan peneroka dalam jangka panjang. Bukan RM1-2 ringgit, beribu-ribu juta ringgit tuan-tuan akan hilang sumber pendapatan bertahun-tahun lamanya. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih kepada Dr. Rosli atas perangan tadi. Jadi kita faham tuan-tuan, untung rugi yang telah dikira, homework yang dibuat oleh Dr. Rosli menceritakan bahawasanya memang fakta yang diperoleh ini menunjukkan bahawasanya risiko dan kerugian itu ada terletak kepada Fed itu sendiri dan juga para broker. Baik, saya nak terus kepada ahli Fed yang ketiga, saudara Mazlan Adiman. Sebelum itu saya petik lagi satu kata-kata Dato' Sri Najib. Dato' Sri Najib ini petikan menarik ucapan Dato' Sri Najib sepanjang 2011 tahun lepas. Antara kata-kata dia, siapa kata Fed boleh bankrupt? Dia kata, adakah orang bankrupt boleh belanja 1.6 bilion? Jadi apa hal yang kata Fed bankrupt ini? Kita punya aset 15 bilion dan saham 5 bilion yang boleh cair hari ini. Tapi dipinjam 6 bilion KBSP. Kan? Itu pelik ke tu? Antara ni kata dia, yang akhir tadi kata-kata dia tuan-tuan, apa yang mustahak setiap broker akan menerima durian utuh? Aha, durian utuh. Bukan durian tikus, durian utuh. Aha, durian tikus kampung. Yang mana jumlahnya akan diumumkan nanti sebelum penyelenggaraan dilakukan. Jadi kita bila sebut tentang durian utuh ni, tuan-tuan, Mazlan akan huraikan perkara ni. Saya minta tuan-tuan huraikan perkara durian utuh ni. Dan kenapakah, apakah sejauh mana peroka sedar perkara ni? Sebab hasil daripada kita bersembang dengan peroka, ada peroka di kalangan ahli kita sendiri pun yang seronok nak tunggu ni, dia nak jual saham lah, fikir. Sebab apa dia nak jual? Dia kata saya nak jual habis saham dia 31.12.2012 kiamat, dia kata. Haa, macam tu tuan-tuan. Dan macam mana, ada sejauh mana kita dah mampu menjaga peroka ini tentang perkara ini? Sebab orang asli sendiri kan, baru-baru ni dah turun padang demonstrasi di Nusa Jaya, di Johor tak salah saya, bantah tentang tanah mereka. Jadi minta saudara-saudara ulas tentang kesedaran broker dan juga sejauh mana mereka faham tentang perkara ini dan juga daun untuh tadi yang disebutkan oleh Perhenti. Silakan.